Perbadan dan Kemajuan Filem Nasional Malaysia, FINAS, mengambil inisiatif turun padang dalam usaha membanteras birokrasi permohonan dana pakej rangsangan industri kreatif Malaysia, PRISMA. Ia sekaligus dapat mempercepatkan tempoh permohonan dana kepada 3 minggu berbanding 3 bulan sebelum ini, selain dana dapat disalurkan terus kepada penerima. Negeri Pahang dipilih sebagai lokasi pertama menerusi penganjuran program Community at FINAS, COFI. Menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia, Dato' Saifuddin Abdullah, menerusi program COFI bakal menerima dana PRISMA akan dibimbing melalui bengkel dan pembentangan idea kepada FINAS disusuli proses penilaian dan pemberian surat tawaran dana. Program ini adalah program di mana FINAS turun padang. Dan kita akan pergi ke setiap negeri. Pahang adalah negeri yang pertama. Dan tujuan utama mengadakan program Community at FINAS ini ialah kita ingin merakyatkan filem dan kerja-kerja pembikinan filem. Tapi ada banyak genre lah. Tidak semesti hanya filem, boleh juga dokumentari, boleh video pendek, drama dan sebagainya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan surat tawaran Mikro Prisma Dana Kandungan Digital bersempena program Outreach Bahagian Pengurusan Produksi FINAS di Kuantan. 116 individu bakal menerima dana sebanyak RM5,000 hingga RM20,000 setiap seorang dengan nilai keseluruhan dana RM1.5 juta.